prisoners. Gotta keep him, keep him. Mission failed. Rock and load. Tunggu dulu. Nah, aku rush dulu lah. Fire in the hole. Kiri. Fire in the hole. Fire in the hole. Headshot. Top lagi satu. Kau campak ni laptop tu. Laju tu lah. Tak apa. Kau campak ni laptop. Tengok aku tengok sekian lagi. Rock and load. Kau tak apa campak ni campak. Proceed to alpha. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Laptop tak. Laju ni. Mission failed. Aku gibi lah. Prisoners. Terserah pula B. Fire in the hole! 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 Laptop dia. Excellent! Yellow eh? Dia dah push ke dalam. Tak boleh tolong. Kenapa? Kau plan B je plan B. Oh tak kau ramai. Ada 5D tu. 5D tu kat spot. Dia tak boleh satu eh. Dia dah 5D ni kat spot. 5D kat yellow. 5D kat yellow. Double kill. Aku masuk ya. Lambat. Fire in the hole. Headshot. Pakai dumpstar saya dulu. A bomb has been planted. Baik ke pot dia? Balik siap atas, balik siap bawah.
Tak rasa. Tak rasa. Ada ujung dia. Dalam satu. Kan nasi ni lepas eh. Dalam in-game pun dia belah kiri keluar dengar. Masalah telefon kau lah. Wayar tu. Wayar? Tak cocok tu. Hello? Hello? Dengar. Ah, okey okey okey. Mana kau tahu ni tak cucuk betul ni? Tak, yang macam belagak sangat aku tanya je kan, Pantan? Kan? Nak bagi ni pun mesti belagak. Dia pergi second lane. Beri sping aku ni. A bomb has been planted. Muhammad Airi. Apa lah, tengah sapu lah ni. Oh, dia punya belagak tengah sapu. Haji. Mission accomplished. Benda. Operation is a go. Dia kelima ke? Ada. Kan ni slow. Mission accomplished. Ujung eh. Ujung tu.
Hujung tengok kau. Mission accomplished. Take no prisoners. Me guess ah. Guess. Fire in the hole. Oh. Fire in the hole. B40 ke tadi ni? Spawn tadi, slope tadi. B40 lah. B40 dengan Doha lah, tau. Tunduk. Sini kau. Mission accomplished. Sudah rush. Take no prisoners. Asa kurang rush. Ila aku camp. Dah rush ni pula. Tak marah ni. Dia minta tukar slot lah. Dia apa? Kau dah kompi apa? Aku tak entah lagi lah tu korang lah. Belum kompi lagi eh? Belum, kosong. Satu masuk. Tidak mungkin. Tidak. Satu rahsia, rahsia depan kau. Ramai lah. Tira ni lagi. Mission failed. Rock and load. Ya, pati ramai ni. Fire in the hole. Ni bilik kan lah, seorang ya. Kau bodoh kat lab. Gatal lah. Kau bodoh kat lab kan? Tak, dah letup. Eh, dah masuk siya lab. Masuk B, masuk B. A bomb has been planted. Okay. Fire in the hole. Headshot. Team victorious.